والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan yang memberi nikmat ke atas kita jasmani dan rohani. Mudah-mudahan dapat kita pergunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah sehingga kita dalam kumpulan hamba-hamba yang bersyukur. Begitu juga berselawat dan menghidupkan sunnah ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan membanyakkan berselawat dan menghidupkan sunnahnya, kita layak mendapatkan syafaat nanti di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati Tuan Pengurusi Surau, ahli cetang kuasa seluruhnya, imam, bilal dan seluruh jamaah muslim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini Allah pertemukan kita untuk meneruskan perbincangan kitab kita, yakni Nasihat Agama dan Wasiat Iman. Dan masih lagi bab yang kedua, menyatakan ilmu, kelebihan ilmu, bab ilmu, dan telah masuk pada tajuk yang seterusnya, martabatul ulama'il amilin, darjatnya para ulama yang mengamalkan ilmunya. Pada pertemuan yang lepas kita bincangkan mengenai bandingan orang yang jahil lagi cuai dan orang yang alim yang tidak beramal. Ianya sangat dahsyat. Orang yang mengetahui akan hukum hakam, tapi dengan pengetahuannya itu justru membuatnya mengingkari hukum hakam Allah tersebut. Maka orang yang tahu lalu berbuat perkara yang dilarang jauh lebih berbahaya dibandingkan orang yang tidak tahu namun dia buat perkara itu. Dosa bertetap dosa, namun azab lebih berat pada orang yang tahu dan buat perkara itu disebabkan kelalaiannya mengingat Allah Azza wa Jalla. Dan kali ini pula hubungan antara orang yang punya ilmu lalu tidak disia-siakan oleh Allah Azza wa Jalla. Orang yang ada ilmu dan mengamalkan ilmunya memiliki darjat yang sangat banyak diambil daripada ayat Al-Quran ataupun hadis Nabi sebagai memotivasi kepada kita untuk berazam dengan tahun yang baru ini, mana-mana perkara yang telah pun kita pelajari, sama ada ianya berbentuk yang fardu ataupun yang sunnah, selagi hayat masih ada, kita berazam untuk mengamalkan, kerana bukan sia-sia, bahkan diberikan darjat sesuai dengan amalan yang ia kerjakan. Contoh daripada darjat para ulama yang mengamalkan ilmunya, orang yang punya ilmu dan mengamalkan ilmunya, disebutkan dalam kitab kita baca dulu, sebahagian dah baca dah tapi kita ulang lagi. Wa tilkal marbatu hiya allati tali martabat an-nubuwah. Darjat para ulama yang mengamalkan ilmunya setingkat di bawah darjat para nabi.
Dan seluruh martabat orang mukmin lebih rendah daripadanya. Hal ini demikian kerana para ulama yang mengamalkan ilmu ialah perantara antara Nabi SAW dan golongan muslimin. Dia sebagai pencerah, sebagai penyuluh pada saat kegelapan. Ketika baginda SAW telah banyak meninggalkan wasiat-wasiat yang baik, kalimah sama ada berbentuk hadis ataupun firman Allah Azza wa Jalla, ataupun kata-kata yang ditinggalkan dalam bentuk amalan, sunnah-sunnah yang ditinggalkan dalam bentuk perbuatan, maka sesiapa yang mengambil bahagian untuk menyampaikan risalah itu, balighu anni walau ayah, sampaikan ia walau sepotong ayat. Maka sesiapa sahaja yang mengambil bahagian untuk menyebarluaskan perkara-perkara yang baik, tak kisahlah banyak ke sedikit ke, walaupun seayat, ada perhatian. Dan bahkan Nabi menyebutkan dengan secara khusus, walaupun seayat yang kamu sampaikan, jika ia bermanfaat, jika ia memberi impak pada agama, pada akhlak individu, maka ia jauh lebih baik. Karena sepanjang ia mengamalkan, sepanjang itu orang yang menyampaikan mendapatkan pahala dan tidak mengurangkan pahala orang yang berbuat amal tersebut. Maka tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, ada muslimat kita ini. Okey. Tuan-tuan puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi tidak menjadi satu kerugian untuk kita mengambil bahagian. Bukan mesti kita harus menjadi ulama yang hebat, banyak janggut, sorban tinggi melangit, jubah berwarna putih baru boleh sampaikan perkara-perkara yang baik kepada manusia yang lain. Mengikut pada kaedah dan kadar keilmuan kita, dan jangan sebarkan kebaikan kalau kita tunggu kita menjadi seorang ulama hebat. Maka kalau sampai kita menganggap ataupun beranggapan sampai saya jadi ustaz dululah baru saya berkata-kata yang baik, sampai bila nak buat baik? Maka buatlah selagi kita punya kekuatan untuk menyampaikan walaupun sedikit, teruskan. Kerana di sini disebut seorang ulama, seorang yang berilmu dan menyampaikan ilmunya, dia telah mengambil bahagian perantara antara Nabi dan golongan Muslim. Jadi sahabat-sahabat kita hari ini perlukan nasihat. Dan nasihat di zaman ujian yang besar seumpama ini diperlukan. Maka disebut penyejuk mata hati di saat ujian melanda diperlukan sangat-sangat. Kerana kecelaruan perasaan, keimanan, bebanan kehidupan, maka kalimah-kalimah penyejuk ni perlu sangat-sangat. Seorang beri peringatan pada seorang yang lain. Baginda sallallahu alaihi wasallam dalam surah An-Nisa ayat 63-64 ada diceritakan oleh Allah Azza wa Jalla perkara yang baginda buat untuk memberikan kekuatan kepada orang yang sedang dilanda ujian. Ujian mereka macam-macam, ada keimanan tergugat, ada keuangan dan sebagainya. Dan kita pula dihadapkan dengan situasi ujian yang kita tak pernah fikir kena harus berhadapan dengan era yang seumpama ini, berjalan, hidup, bercakap, bertemu orang dan sebagainya. Dan ramai juga orang yang sedang tersasul, mungkin keimanannya tergugat ataupun pemikirannya celaru sehingga stres dan sebagainya. Maka diperlukan penasihat-penasihat penyejuk mata hati hari ini seramai yang mungkin. Dan kita dah sebut dulu bahawa masjid dan surau telah dibenarkan untuk melakukan perkara-perkara, menyampaikan perkara-perkara yang baik, sebab memang ia sangat-sangat diperlukan pada situasi hari ini. Selain daripada bantuan ekonomi, keuangan yang memang boleh menyejukkan seketika mata hati manusia, tapi jauh lebih menyejukkan juga kalimah-kalimah yang memberi kekuatan pada ruh untuk kembali bersemangat hidup pada zaman seumpama ini. Nah, selain disebutkan
perkara itu adalah mengambil bahagian daripada risalah Nabi, perkara yang dibawa oleh Nabi, bererti kita mendapatkan satu perkara yang darjat yang luar biasa yang diberikan oleh Allah nanti pada saat bertemunya di alam akhirat. Jangan pernah berhenti menyampaikan kebaikan, walau itu hanya satu perkataan, walau itu hanya satu tulisan yang tuan-tuan lekatkan pada mana-mana media sosial tuan-tuan. Walau itu hanya sekadar ucapan yang ringan, tapi jika itu berimpak besar, percayalah itu jadi asbab Allah sayang kita. Allah naikkan darjat kita, Allah padamkan dosa-dosa kita. Maka yang perlu kita takutkan ialah meninggalkan perkara ataupun menulis sesuatu yang membuatkan orang jauh dengan Allah, justru mengembangbiakkan perkara-perkara kemudaratan. Kita dah meninggal tapi tulisan masih ada, percakapan kita masih didengar dan dibuat oleh orang lain. Itu yang perlu kita takuti. Saham akhirat bukan pada kebaikan yang mengalir di saat kita dah meninggal. Kematian membawakan pahala, bukan pahala semakin berkurang, tapi dosa pula yang masih mengalir daripada dunia ini disebabkan asbab kita tinggalkan perkara-perkara yang buruk di saat kita hidup pada masa di dunia ini. Maka ambillah perkara yang kita dah tahu, sebar-sebarkan jika ia penting ataupun baik untuk dikongsikan secara bersama. Karena di sini disebut kita sebagai perantara antara Nabi dengan golongan Muslim. Dan dalam firman Allah Azza wa Jalla surah Ali Imran ayat 18 ini khusus disebutkan hikmah ataupun darjat orang yang berilmu. Allah sebutkan a'udzubillahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim dalam firman-Nya, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul 'ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Allah menyatakan bahawasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang menegakkan keadilan. Para malaikat dan orang-orang yang berilmu juga menyatakan yang demikian. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang maha kuasa lagi maha bijaksana. Dalam ayat ini tuan-tuan puan-puan, perkara yang simple pun kita boleh berikan ungkapan tentang keberadaan Allah, keesaan Allah, apa yang Allah suka, apa yang Allah tidak suka. Perkara-perkara ini juga boleh menjadi asbab untuk kita sampaikan kepada manusia yang lain. Kerana para malaikat dan orang-orang berilmu suka menyatakan yang demikian tentang keesaan Allah. Ini yang sedang dan selalu dibincangkan oleh orang-orang yang berilmu dan beriman. Bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam juga selalu menyebutkan bila jumpa je orang baru, yang Nabi SAW akan bincangkan, akan perkenalkan adalah tentang siapa Allah, apa yang Allah suka. Yang dibualkan adalah mengenai tentang Allah Azza wa Jalla. Ramai orang Islam yang mengaku Allah sebagai Tuhan, tapi masih ramai juga yang belum mengenal sebenar-benar siapa Tuhannya. Dia tahu Allah, dia sebut nama Allah, tapi dalam masa yang sama dia buat juga benda yang Allah tidak sukai. Bermakna belum kenal sepenuh hatinya siapa Tuhannya. Maka wajar untuk kita ulang-ulang kalimah ataupun perkara-perkara yang boleh menyentuh mata hati untuk semakin lembut kepada siapa? Kepada Allah, supaya amalan-amalan yang dibuat olehnya dapat menjadikan dia berhubung dengan Allah walau di mana ia berada. Jadi salah satu perbuatan yang kita tengah buat ni juga tuan-tuan adalah asbab untuk Allah Azza wa Jalla memberi kelembutan pada hati kita. Di mana salah satu daripada perbuatan yang tuan-tuan buat adalah perbuatan untuk mengenal dan mendapat perlindungan daripada Allah. Dan dalam sabda Nabi yang lain juga disebutkan, warajulun seseorang yang qalbuhu ataupun hatinya mu'allaqun, yang memiliki keterikatan fil masajid, di rumah-rumah Allah, adalah salah seorang yang akan mendapat perlindungan, naungan daripada Allah Azza wa Jalla. Dan di kerana apa? Di dalam masjid inilah kita boleh menambah
pelbagai-bagai ilmu pengetahuan tentang kebesaran Allah, keesaan Allah, kecintaan kepada Allah, tumbuh rasa itu. Maka bila seorang yang gemarkan dan cinta pada rumah Allah, mudah baginya untuk lebih mengenali siapa Tuhannya. Maka semakin banyak dan semakin kenal dia dengan Tuhan, mudah juga dia sampaikan pada orang-orang terdekat dia, minimum ahli keluarganya, adik-beradik ke, saudara mara, jiran, tetangga. Untuk apa? Untuk dia dapat juga saham menyampaikan tentang kebesaran dan keagungan Allah Azza wa Jalla. Ini perkara yang biasa dan sering dibuat oleh orang-orang alim, membincangkan, menyebut-nyebutkan, menyampaikan tentang Allah, keagungan dan kebesaran Allah. Jadi sesiapa yang suka bincang, sebut-sebut tentang Allah, sampai-sampaikan tentang Allah, justru itu adalah orang-orang yang mengambil risalah baginda ataupun orang-orang salih terdahulu. Bincang tentang Allah, bincang tentang agama, ini yang dibuat oleh orang-orang salih terdahulu. Kita pun sama, kita buat halaqah, kalau tak boleh secara besar-besaran, kita buat usrah, ahli keluarga, kalau boleh. Kalau tuan-tuan punya keluarga yang agak ramai, mungkin ada anak yang sampai semacam kesebelasan bola sepak, ada yang sampai 12 anaknya, kecil-kecil lagi, derek-derek setahun, ataupun ada yang 5, ada yang 6, dah ramai dah. Ahli usrah dah boleh dibuat dah. Supaya apa? Ada perbincangan hidup agama pada hati-hati kita. Tambah lagi hari ini kita perlukan. Dalam kita nak pergi masjid, mungkin ada peraturan yang perlu, ataupun kita tak boleh nak pergi masjid buat masa ni, ada peraturan-peraturan yang tak kena pada kita, yang tak cukup. Contohnya, maka hidupkan ahli keluarga dengan kalimah-kalimah yang dibincangkan adalah tentang Allah Azza wa Jalla. Tidak rugi disebutkan dalam ayat yang disebut bahawa orang-orang terdahulu juga bincang tentang bab-bab keesaan Allah Azza wa Jalla. Itu yang pertama, tentang kelebihan apa yang perlu kita bincangkan atau kita beritahu kepada orang supaya kita dapat saham menyampai akhirat. Dan yang kedua juga disebut, perhatikan betapa Allah Ta'ala menyamakan para ulama dan para malaikat dalam kesaksian tentang keesaan dalam keadilannya. Lalu apa? Seolah-olah kita macam diberi satu modul, apa yang patut untuk kita bincangkan, kita sampaikan kepada umat yang lain, kepada orang Islam yang lain. Ini untungnya kita tuan-tuan. Jadi kebiasaannya juga disebutkan di sini adalah para ulama menyampaikan tentang malaikat menyaksikan tentang keesaan dan keadilan Allah. Wa qala ta'ala lahal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Agak berbeza. Katakanlah, adakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui? Maka pada pertemuan yang lepas, orang yang tak tahu buat dosa, ia berdosa, tapi dia mungkin punya hujah tersendiri di hadapan Allah. Tapi orang yang tahu, dia buat amal, maka darjatnya akan meningkat. Orang yang tahu tapi buat dosa, maka ketahuilah azab yang ditimpakan ke atasnya jauh lebih berat daripada orang yang tidak tahu. Jadi adakah sama? Tak sama. Orang yang tahu, lalu dia sedar dirinya mengetahui akan hukum hakam, lalu dia buat, Masya Allah, darjatnya di sini luar biasa tinggi. Macam tuan-tuan selalu dengar kuliah, selalu baca apa-apa yang baik, maka kalau tuan-tuan dapat amal benda yang tuan-tuan tahu, maka seperti pokok yang banyak buahnya. Tapi jika banyak tahu, hari-hari dengar, hari-hari baca, hari-hari tengok, tapi masih membawa kepada perkara yang disebutkan kemurkaan Allah, maka percayalah ilmu itu belum memberi apa-apa manfaat ke atas kita. Tapi jauh lebih daripada itu, membongkak dan menderhaka kepada Allah, maka perlu permohonan kepada Allah, minta istighfar banyak-banyak agar Allah kurniakan
kita dalam keadaan yang baik-baik saja. Maka tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, perkara pertama apa yang perlu kita bincangkan pada ahli keluarga kita, pada orang-orang terdekat, ialah kenalkan dia lagi kepada siapa Tuhannya. Jadi tak perlu pening-pening, saya nak bincang apa, saya nak cakap apa, saya nak sampaikan apa. Kenalkan dengan Tuhannya balik. Ramai hari ini umat Islam yang masih lagi melakukan perkara-perkara yang tidak disenangi oleh Allah. Bahkan diri sendiri, bahkan saya, bahkan kita yang hari-hari kadang pergi masjid masih juga terleka. Kenapa? Syaitan tidak berpuas hati dengan apa yang telah kita buat sepanjang hidup. Dia akan cari peluang. Jadi kalau tak ada siapa nasihat kita, saya bagi nasihat, tapi saya tak nak dengar nasihat, maka akan merosakkan badan saya juga. Saya dengar nasihat, tapi begitu saya beri nasihat tapi tak mendengar nasihat, syaitan akan mencari peluang untuk menyesatkan juga. Maka setiap orang akan mendapatkan perhatian daripada syaitan dengan caranya sendiri, tapi dengan ada nasihat akan membuatkan kita lebih berhati-hati. Jadi tuan-tuan puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, sebanyak apapun ilmu kita, sebesar apapun dia, kita perlukan orang yang membimbing kita juga, adalah penasihat. Mungkin daripada kawan-kawan ataupun daripada tempat-tempat yang seumpama ini, insya-Allah hadirkanlah terus. Walaupun kita penat bekerja, walaupun kita rasa kita macam tak ada masa, curi-curilah juga, ambil juga. Yang penting kalau boleh dalam seminggu, jangan sampai tidak ada sama sekali dengar nasihat untuk menyemangatkan hati kita beramal dengan apa yang dah kita tahu. Kita banyak sangat kita tahu, tapi banyak tahu kadang-kadang syaitan yang banyak lupakan. Tapi bila ada penasihat, insya-Allah dia bagi ingat pada kita, alamak, lama aku tak buat, lama aku tak baca, lama aku tak pergi. Maka akan ada kesedaran daripada nasihat yang disampaikan. Dan seterusnya tuan-tuan, kita baca cepat sikit sebab banyak lagi dia punya perbincangan bab yang sama ni. Tentu tidak sama juga antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu, baik di dunia maupun akhirat. Tetapi Allah Ta'ala sentiasa mengutamakan orang yang berilmu atau orang yang tidak berilmu dengan beberapa darjat yang banyak. Ini ayat dalam surah Al-Mujadalah ayat 11, membandingkan ataupun menyebutkan perbezaan antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Masya Allah tuan-tuan, tidak rugi bagi tuan-tuan yang melaburkan hartanya untuk membiarkan ahli keluarganya menuntut ilmu untuk menghindari daripada kejahilan, terutamanya bab-bab agama. Tidak rugi bagi tuan-tuan yang keluarkan dana, mungkin ada sampai belajar keluar negara, mungkin harus berkorban pergi pagi balik malam untuk semata-mata memenuhi keperluan mereka untuk belajar. Ataupun kita sendiri panggil guru sebabkan kita busy sangat, tak boleh nak pergi mana-mana majlis, tapi kita laburkan sedikit keuangan untuk panggil ulama ataupun guru-guru yang membawa kepada kebaikan pada diri kita dan ahli keluarga. Ramai sekarang tuan-tuan yang buat halaqah, mereka buat ahli keluarga lalu dipanggil penceramah-penceramah. Ramai sekarang buat. Saya kata, kenapa buat macam ni? Yalah, masing-masing ni sibuk, Isnin hingga Jumaat sibuk, hari ni je boleh kumpul. Jadi setidaknya adalah kebaikan yang dapat disampaikan ataupun didengar oleh penceramah-penceramah yang mereka undang, yang mereka panggil. Kita pula, itu cerita mereka, cerita kita. Dan kita tak perlu pun panggil-panggil. Kita hadir je ke masjid, hadir je ke surau, dah ada disediakan oleh pengurusi, oleh AJK. Dah tak perlu bayar pun tuan-tuan, AJK yang bayarkan. Jadi tinggal duduk je sedap-sedap, duduk je santai, relax, tepi-tepi tiang, dengar, sudah. Dapatlah pahala, dapatlah ilmu. Percuma, tak perlu bayar. Tabung pun tak jalan dah sekarang. Kenapa mesti harus bersusah-susah lagi? Alasan siapa yang buat? Syaitan sahaja yang menghalang-halangi keinginan. Karena dalam ayat ini membuatkan kita sedar bahawa pentingnya
bahkan Allah sendiri membandingkan, membezakan antara orang yang ada ilmu dengan orang yang tiada ilmu. Kita sanggup berhabis-habisan untuk pasal dunia, belajar sehingga sampai luar negara. Kenapa tidak untuk agama? Kita laburkan sedikit supaya kedudukan kita di mata Allah juga ada nilai dan harganya, bukan hanya dipandang manusia. Manusia tengok kita, wah hebat dia, pangkat tinggi dia, jawatan dia hebat. Ya, daripada makhluk dia terhormat. Tapi di hadapan Allah kita juga mahu dipandang mulia dengan adanya ilmu yang memberi manfaat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Beberapa, bukan hanya satu, tapi beberapa darajat di sisi Allah perlukan kemuliaan. Dan dalam hadis Nabi SAW juga disebutkan senada dengan ayat ini juga, Nabi SAW bersabda, al-ulama warathatul anbiya li'anna al-anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathul ilm. Al-hadis ini sangat kita faham ataupun kita selalu dengar ni, al-ulama warathatul anbiya. Ulama ni, para alim, para ilmu, orang-orang yang berilmu ni adalah warathatul anbiya, pewarisnya para nabi. Sesungguhnya para nabi tidak mewarisi harta, akan tetapi mereka mewariskan ilmu. Jadi siapa yang berilmu hari ini, dia telah menjadi warisnya para nabi. Kita jadi ahli waris raja pun gembira, Masya Allah. Dia ni waris ni, waris kerabat. Dia ni waris orang ni, waris orang tu. Apalagi dia berpangkat, dia berharta. Wah, kita gembira, kita seronok. Apalagi dapat waris pula tu, dapat warisan. InsyaAllah seronok. Tapi untuk mendapat warisan daripada baginda, daripada para alim, orang-orang salih, para nabi, ketika seseorang itu berilmu, ilmu yang bermanfaat, dia juga salah satu pewaris dari tahta baginda sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan risalah kebaikan kepada umat. Kenapa? Karena dia akan menerangi kegelapan di zaman-zaman kehidupan yang dia hadapi pada masa itu. Nabi sampaikan risalah pada zaman jahiliyah sampai minal zulumati ila nur, keluar daripada kezaliman kepada cahaya yang terang benderang. Para alim ulama pada zamannya mereka menjadi penerang, dan hari ini diperlukan orang-orang yang menyampaikan risalah-risalah Nabi untuk menerangi zaman-zaman yang sangat-sangat bercelaru pada hari ini dengan godaan yang jauh lebih cepat, lebih mudah. Kenapa? Zaman hari ini zaman di ujung jari. Jadi perlukan pewaris-pewaris yang lebih ramai. Jadi kalau tuan-tuan ramai anak, pastikanlah seorang dua boleh memberikan kebaikan secara pada ahli keluarga sendiri pun jadilah. Ataupun tuan-tuan sendiri yang menjadi orang tengah untuk memastikan ahli waris kita menjadi orang yang baik. Wallahu a'lam. Okey, dan seterusnya tuan-tuan kita baca cepat sikit. Dan dalam hadis yang lain juga disebutkan tentang kelebihan orang yang berilmu ni. Hadis At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi, wa qala alaihi salatu wassalam fadlul alim 'ala al-'abid. Dia bezakan. Ini mudah-mudahan kita dua-dua kalau boleh, ya. Ka fadli 'ala adna rajulin min ashabi, wa fi riwayatin ukhra ka fadlil qamari lailatal badri 'ala sa'iril kawakib. Dia buat satu umpama yang begitu luar biasa, tuan-tuan. Orang yang berilmu, baginda sallallahu alaihi wasallam sebut kelebihannya, kelebihan orang yang berilmu pengetahuan atas orang yang banyak beribadah ialah seperti kelebihanku atas seseorang daripada para sahabatku yang paling rendah darjatnya. Atau sebaliknya dalam riwayat yang lain, laksana kelebihan bulan purnama atas seluruh bintang-bintang. Indah yang disebut oleh Nabi, Lailatul Badri ala sairil kawakib. Ini disebut hadis, ya.
Abu Daud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Ibnu Hibban dan Al-Baihaqi. Bulan purnama yang menyinari, indah, terang, disukai, tidak menyakitkan mata memandang. Bila malam 15 hari bulan Hijriah, bulan akan naik sepenuh-penuhnya. Bulan Hijriah naik je 15 hari bulan, kita akan lihat bulan tu penuh. Tengok ke atas pun tak sakit mata. Bila pergi ke laut, tuan-tuan, kalau bulan purnama ni pergi ke laut, duduk tepi laut tu, Masya Allah, indahnya. Dia akan terangkan laut tu. Naik ke atas bukit sikit, duduk, pandang keagungan Allah. Indah, menyejukkan, menenangkan dan menerangkan. Itulah ibarat orang yang berilmu. Daripada bintang-bintang yang banyak, cantik, tapi sikit seketul-seketul. Orang yang berilmu, dia punya penerang ni boleh menerangi orang-orang yang di seluruh alam semesta ini, tuan-tuan. Maka mudah-mudahan kita berazam apa yang kita tahu, mudah-mudahan menjadi aset pahala yang lebih. Tuan-tuan dah senaraikan apa-apa yang tuan-tuan tahu. Wariskan kepada ahli kita, paling tidak pun anak isteri kita. Kalau semua berfikiran yang sama, menjaga dan menyampaikan risalah ni pada ahli keluarga, maka terbentuklah keluarga yang qu anfusakum wa ahlikum nara. Terbentuklah ahli keluarga, seluruh keluarga yang terhindar daripada neraka Allah Azza wa Jalla. Sebab hari ini ada orang yang berbangga dengan melakukan dosa, bahkan ditayang secara nyata di hadapan kita, tuan-tuan. Dia masukkan media sosial dia, ramai pula pengikut dan peminatnya. Jadi apa yang perlu kita buat adalah kita juga kena jadi ustaz secara paling tidak pun untuk ahli keluarga kita. Kita kena jadi orang yang menyampaikan ilmu untuk ahli keluarga kita. Setidaknya kalau kita tak mampu untuk duduk di mana-mana kerusi majlis ilmu, di masjid dan surau, setidaknya kita mampu duduk untuk menyampaikan kepada ahli keluarga kita. Jaga masing-masing ahli kita supaya ia faham akhirat kita. Dan yang terakhir disebut juga tentang kelebihan. Maka oleh sebab kelebihan orang berilmu mengatasi ahli ibadah dengan kedudukan sedemikian, sedangkan seseorang itu tidak akan disebut sebagai abid ataupun ahli ibadah, melainkan ia mempunyai ilmu dalam ibadahnya, maka bagaimana pula keutamaan orang berilmu atas yang jahil? Tentulah berlebih-lebih lagi. Abid dengan alim jauh perbezaannya. Ini kan pula dengan orang yang alim, orang yang alim dengan orang yang jahil. Orang yang abid dia masih lagi ada amal, masih lagi dia beramal, tapi kadang-kadang tanpa ilmu. Tapi orang yang alim tiba-tiba dia beramal, kesempurnaannya itu jauh lebih sempurna karena buatnya atas dasar ilmu. Tuan-tuan buat solat, tuan-tuan dah belajar bab solat. Dulu kita ada baca Muniyatul Musalli. Dulu tuan-tuan ada belajar bab-bab fiqh, sunnah dan sebagainya. Itu membuatkan ibadah kita akan semakin cantik. Orang yang abid bagus, gairah untuk beramal. Tapi jika dibenahi dengan ilmu yang mencukupi, semakin cantik ibadat yang dia buat. Ini kan lagi orang yang jahil, yang akan buat sesuka hati, bahkan langgar hukum pun dia tak kisah apa dia fikir, sebab dia tak memahami dengan apa yang dia buat. Dan yang juga yang terakhir, maka kelebihan ilmu pengetahuan dan orang-orang yang berilmu tidak dapat dihitung banyaknya. Ini hanya sebagai contoh, kata pengarang. Maka perkara itu sudah masyhur dan diketahui umum, terdapat dalam kitab Allah, sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan juga riwayat daripada salafus salih. Begitu juga dalam buku-buku yang telah dikarang mengenainya. Terlalu banyak dan tidak cukup untuk dibincangkan secara
banyak ataupun detail pada bab ini, tapi mencukupi daripada ayat tadi, daripada hadis Nabi, daripada kata-kata ulama, membuatkan kita semangat untuk terus belajar. Bahkan tuntutlah ilmu daripada buayan hingga ke liang lahat, kerana ia akan memberi perkara yang baik pada kita. Jika hari ini kita kata kita rasa kita dah ada ilmu, maka kita perlukan juga orang yang penasihat pada kita, setidaknya melalui media-media yang seumpama ini. Kita dah tahu dah bab-bab yang dibincangkan, kita dah sebut dah, alah bab solat saya dah belajar lama dah, alah bab puasa, alah bab Tuhan saya dah lama dah baca ni. Tapi alangkah baiknya jika kita mendengar juga, tuan-tuan, sebab percayalah, 1, 2, 3 tempat yang dibincangkan ataupun disebutkan oleh mana-mana pemberi penceramah itu, mesti ada 1-2 sangkut tentang perkara yang baru daripada apa yang pernah kita pelajari ataupun pernah kita baca. Kerana itulah ilmu. Semakin kita minum, semakin kita ambil, semakin rasa kita kurang. Yang payah ataupun yang tak boleh, semakin dia tak belajar, maka semakin banyak dia tak tahu. Ataupun semakin dia belajar, justru semakin banyak dia belum tahu. Sehingga ilmu itu perlu dicari walau sampai kita mati. Sampai mati baru kita berehat. Kerana di saat itu kita akan menerima amalan yang pernah dan telah kita buat sepanjang hidup kita. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala, semangat ilmu yang telah dibuat, dirancang oleh AJK, oleh mana-mana tempat tuan-tuan belajar, kalau boleh diteruskan dah. Ya, sama ada ia berbentuk, mungkin kalau yang jauh tuan-tuan buat online, ataupun yang dekat tuan-tuan boleh bersemuka seumpama ini. Perasaan malas bila saat tiba nak belajar tu, tepislah jauh-jauh. Alah malaslah nak pergi, alah penatlah nak dengar, alah. Jika alah itu, kalau boleh tepislah tuan-tuan, sebab syaitan memang tak suka melihat orang yang ada ilmu. Banding orang yang ada ilmu tidur dengan orang yang tak ada ilmu ibadat, syaitan lebih takut dengan berilmu yang tidur. Sebab jika dia sedar, dia boleh membetulkan orang yang solat tanpa ilmu tadi. Wallahu a'lam. Teruskan dan berdoa agar ilmu yang kita dapatkan bermanfaat di sisi Allah Azza wa Jalla. Yang benar semua daripada Allah, yang lemah atas diri saya sendiri. Ila liqa' ma'as-salamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.